Okay, itulah dia penari-penari cilik kita dari pelajar-pelajar ataupun pelajar-pelajar SK Taman Rakyat Alustar Kedah. Comel je semua, Syu, kan? Comel. Tapi tetamu di sebelah kanan kita ni lebih comel dengan keletahnya. Pernah suatu ketika dahulu tular di media sosial disebabkan kecilikan dan kecomelan beliau. Jom kita saksikan terlebih dahulu sikit clipping. Jom. Baik, kita nak saksikan. Okey. Jom kita saksikan. Jom kita saksikan video yang dikongsikan mengapa adik kita ni tular di media sosial. Ayat semayang pun basah. Esok kena buat slipper. Kain tu longgar. Okey, kami nak try tudung ni. Okey, hari ni tadi kami dah tunjuk dah. Cara pakai tudung. Jadi kami dah tunjuk dah. Masa kami pakai tudung tu. Dan kita cek tu. Kami nak tunjuk. Cara lipat tudung pula. Nak. So, nak tunjuk tu banyak kali cara lipat tudung. Sebab tudung kami ada empat. So, mula-mula kita ambil tudung. Kita letak atas lantai. Lepas tu kita lipat sini. Lepas tu kita lipat sini. Lipat ke sini. Siap. Jadilah. Lipat tudung. Satu lagi. Amboi, pandainya dah lipat tudung kan? Cepat. Aduh, mak dia bermenantu nanti. Oh, dahsyatnya budak sekarang ni. Itu dia. Okey, Adina Sumaya, kita bawakan hari ini secara langsung. Adina. Adik. Alah, pandailah. Okey. Umur berapa, adik? Dajah satu. Dajah satu. Sekolah kat mana? Al-Azhar. Adina memang suka ni, suka bercakap. Selalu cakap dengan siapa sebenarnya ni? Kak Mawat. Apa? Kak Mawat. Dekat Mawat? Oh, kakak dia. Ha, tengok, kakak dia pun tengah rekod adik dia. Dia tunjuk kat luar. Okey, yang siapa ajar lipat baju tu, adik? Tak ada siapa. Tak ada siapa? Ui, tahu sendiri? Tengok mak ah. Tak. Tengok? Lipat sendiri. Adina okey tak? Adina mai sini. Hangat. Orang Kedah cakap hangat. Okey tak ni? Kesian dah nak. Okey. Budak ni dah jap bayang kerja satu. Kecil je dia lah comelnya. Tahu tak ni? Anggaplah ni mak. Ni bapa. Amboi Syu. Tak, kita guru sendiri dia hari ni. Adina tahu tak ni? Orang ramai suka ni. Adina ni tengah tengok sekarang kat TV. Tahu tak? Tahu? Lambai sikit kat kamera. Sini. Lambai sikit. Lambai sikit. Hai kawan-kawan cakap. Hai kawan-kawan. Dia tak mau cakap sama itu. Adina dekat sekolah ramai kawan tak? Tengok sini. Ramai? Kawan lelaki ke kawan perempuan? Perempuan. Kawan lelaki ada? Tak ada. Kawan perempuan apa nama? Siapa nama kawan Adina? Aula. Wow. Aula, Afina, Alisha Sofia, Alisha Kairing. Kat sekolah. Nama Naya. Abang ni apa? Tak ingat lah tu. Dia tak nak kawan dengan abang ni. Dia nak kawan dengan kakak dia je. Dekat sekolah suka belajar subjek apa? Matematik. Mata pelajaran? Tak ingat. Sejarah? Sains? Adina dah boleh baca dah? Boleh? Boleh sikit-sikit. Adina demo sikit boleh tak? Macam mana ni nak lipat apa? Tak tahu sini. Kalau kat rumah daripada lipat baju, lipat apa lagi? Selalu tolong ni. Mak kat rumah. Adina masak tak? Tak masak? Nak Adina belajar suka ke? Suka apa? Suka tolong. Adina. Tapi kakak Syuhada ni dia pandai kukuk kelapa. Nanti dia boleh ajar adik Adina kukuk kelapa. Salah dia tu. Kukuk. Saya tak pandai dah cakap. Awak pandai. Tak boleh lah. Saya pasang ni. Tak ada. Itu dia belajar. Okey, Adina. Sedikit. Ada tak apa-apa nak cakap apa? Dekat kawan-kawan, dekat kamera cakap sikit. Habat sikit. Dekat kamera. Sini. Pat. Kawan-kawan, terima kasih. Jaki, untuk Adina. Cepatlah. Makan. Satu, dua, tiga. Go. Cepat. Sini. Mana? Sini. Kawan-kawan, terima kasih tuntut Adina. Cepat. Kawan-kawan, terima kasih tuntut Adina. Adina sayang. Adina pandai nyanyi tak?
tak pandai. Ha, tak apa. Alhamdulillah. Okey, terima kasih Adina. Baik. Biasalah budak-budak kan. Dia tengok orang tak kenal, dia tak boleh. Kalau sudah bercakap ni. Kita bersama dengan adik Adina pada pagi ni. Terima kasih adik kena bersama kami. InsyaAllah satu perkongsian cukup menarik juga. Kita nak saksikan ni, kita berjaya seketika. Kita nak bingkisan di sebalik tabir kepada apa yang berlaku untuk hari kedua Citra Desa Tamat Malaysia di Alor Setar Kedah. Bye-bye.